mengatakan menuduh saya tu sesat kurafat syirik kalau saya boleh jumpa depan saya nak tanya kau tahu tak apa masuk kurafat itu? kau tahu tak apa yang dikatakan syirik itu kau tahu tak hukum-hukum agama Gara-gara memanai video lakaran entiti yang berada di dalam susuk tubuh Datuk Ustaz Kazim Ilyas, individu ini telah pun dikecam oleh golongan netizen. Malah ada yang mendakwa perbuatannya ini seakan-akan syirik. Ekoran daripada kejadian tersebut, dia telah pun memadam video tersebut di media sosial dan telah membuat permohonan maaf secara terbuka terhadap Datuk Ustaz Kazim Ilyas. Akan tetapi, dia enggan memaafkan individu yang telah melontarkan kata-kata kecam terhadap dirinya. Sekarang ini, Amstar cuba dapatkan Neo Pawang dan dengarkan penjelasan daripadanya new berkenaan isu viral lah di media sosial video lakaran yang dibuat oleh awak terhadap Datuk Ustaz Ghazin Ilyas jadi apa komen awak sendiri mengenai video tersebut apabila telah mendapat kecaman hebat daripada golongan netizen banyak saya menerima permintaan buat Ustaz Kazim dekat uh, ruangan komen VTVT -VT saya maupun di live itu yang membuatkan saya terpanggil dan ada pula yang memohon untuk dilakarkan sosok, sosok tersebut dan niat saya memang bukan ada pribadi just saya ikut apa yang diminta dalam ruang komen mengenai lakaran tersebut dari mana sebenarnya Neo dapat bayangan uh, terhadap entiti yang berada di tubuh Datuk Ustaz Ghazni Ilyas ni Tak seperti yang kita ada kelebihan ambil kelas seni, tadika, melukis dan sebagainya Seperti yang dikecam-kecam tersebut Lillahi ta'ala saya kata saya tidak mengambil mana-mana kelas-kelas seni yang ada Itu ada gerak daripada yang maha kuasa Sebelum saya untuk mendapatkan lakaran tersebut dan untuk merespon permintaan tersebut Saya melakukan solat dua rokaat dan sebagainya Benda-benda macam ni yang orang tak tahu hanya tahu kecam saja Macam satu gerak sama ada daripada mimpi ataupun ilham yang kunyakan daripada Allah SWT Niu sendiri sebenarnya mana dapat ilmu untuk membuat lakaran tersebut sebab kita tahu benda-benda macam ni sebenarnya agak sukar untuk digambarkan oleh orang-orang biasa macam kita ni daripada lakaran tersebut itu adalah ability ataupun kelebihan-kelebihan yang Allah Taala bagi kepada orang-orang yang tertentu di mana saya kunyakan kelebihan untuk melakarkan sosok-sosok gaib dengan kaedah yang memang boleh dibuktikan daripada si gaib dengan menutup mata dan sebenarnya saya boleh melakarkan saya tak boleh nak ulas lebih lanjut sebab kebanyakan manusia dia tak faham kaedah ilmu tersebut berlaku. Untuk kepribadian, saya ada berbaik dengan Turikat Nasyar di mana guru saya, musyid saya bernama Syekh Muhammad Ridwan Kemudian, saya adalah salah satu bekas pelajar Pondok Pesantren 6 tahun di Jawa Timur. Dan juga, saya ada ambil dengan guru saya Syekh Muhammad Idrus bin Syed Hashim yang kita kenal Tok Pagoh, ha, guru persilatan banyak. Daripada kecil lagi saya diajar atau daripada nenek saya tu tentang pendekatan, tentang benda-benda raya, urutan aa, dan sebagainya aa, dan juga aa, ilmu-ilmu uh, -ilmu pembohongan ataupun pawang kerana saya daripada keturunan keluarga besar orang pawang, pawang dia aje dekat belah Johor sebelum ni saya ada melihat lakaran tersebut sebelum awak memadam video tersebut di media sosial jadi saya ada melihat ada beberapa entiti yang berada di dalam apa susuk tubuh Datuk Ustaz Kazim Ilyas ni kan jadi sebenarnya mungkin boleh komen sedikit tak lah mengenai entiti yang berada di dalam Ustaz Kazim Ilyas seperti mana yang awak lakarkan tersebut betul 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 ada di sebelah sana okay, mana kita tengok sikit ah uh, sekejap Pertama kali saya menampak satu sosok seorang perempuan yang bertudung wajahnya gelap. Di sampingnya ini ada satu macam belaan ataupun sosok sihir kalau kita boleh panggil dihantar kepada Ustaz Karim. Ini bertujuan untuk mengganggu satu sosok seakan kampung pocong yang bermata warna hijau. Yang kedua pula ini macam yang kita tengok ni. Ini ada sosok seorang yang berkopiah macam bukan Ustaz. Ini bukan Ustaz. Dia seorang orang kata macam ahli masjid macam seorang yang tabi yang selalu orang kampung pakai kopiah yang macam selalu minum kat kedai kopiah macam tu lah dia melakukan sihir seperti kita kata sihir santau atau tujuh-tujuh lah gunakan peluh berasal daripada tisu yang mungkin dikutip semasa ceramah ke apa kan. mungkin dikutip dan rambut dan juga menggunakan medium jarum sosok yang ketiga ini adalah satu sosok seorang dukun daripada Indonesia ni dan dia ini membela kodam-kodam dia ni pendamping-pendamping untuk dibuatkan santet ataupun sihir ini menggunakan satu sosok kodam yang berbulu hitam dan besar bertanduk kalau kita sebut sebagai gendrowo sosok yang ketiga ini seperti tergambarnya satu sosok yang saya yakini seorang dukung asli menggunakan medium katak di mana dia punya kodam ataupun jin-jin suruhan ni berupa seperti seekor harimau putih saya memadam kerana saya mohon mati apabila tuan punya badan yang nak ditolong itu mengatakan bahawa dia mohon untuk kita padam dalam adab perubatan saya mengikuti di mana kalau orang tak nak berubat orang memang tak nak tak rela kita tak payah teruskan berubat jadi kita macam ok tak apa kau tak nak dah tak apa Pemilihan Lakaran tersebut Ada pula ya Yang mendakwa bahawa Sebenarnya macam syirik tau hmm. Macam menyalahi hukum agama Jadi apa komen news ni Bila ada yang kata Yang ni sebenarnya macam syirik yang kata syirik itu kita tak boleh nak petikaikan kelebihan ataupun kunya yang seseorang bagi ini semua antara kunya-kunya Allah SWT inti yang saya nampak di sini adalah permasalahan hati asad dengki sama manusia itu saja yang suka mempetikaikan atau menjatuh-jatuhkan orang korang daripada kejadian tersebut nampaknya dah pun buat pun maaf hmm. tapi enggan memaafkan individu yang melontarkan kata-kata kesat kecaman apa semua kenapa tu Nio sedangkan kita tahu Nabi pun ampun ke umat dia di sini saya ingin mengajarkan kepada semua masyarakat di mana ada sedikit dakwah. Rasulullah SAW sendiri pesan, berhati-hatilah kamu berkesalahan sesama-sesama saudara kamu ataupun sama manusia. Allah Ta'ala ini maha pengampun. Kalau kamu buat masalah dengan Allah SWT, Allah Ta'ala ini bawa lah buih di lautan ke gunung ke dosa itu, Allah Ta'ala maha pengampun. Tetapi kalau dengan manusia, itu hak manusia tersebut untuk memaafkan ataupun tidak. Jadi ini saya nak bagi ketegasan kepada semua supaya agar membuka minda. Kebanyakan manusia ni, dia tidak mampu untuk buang ego dia sendiri. Tidak mampu untuk menunduk seperti ekor resmi pada dia tak mampu kalau dah salah dia tetap nak menegakkan bendang yang basah itu saja mengatakan menuduh saya tu sesat kurafat syirik kalau saya boleh jumpa depan saya nak tanya kau tahu tak apa masuk kurafat tu kau tahu tak apa yang dikatakan syirik itu kau tahu tak hukum-hukum agama itu saja yang saya boleh kata syirik itu terbagi kepada beberapa perkara kalau aku tanya kau tentang kau pun sedap mulut yang berkata-kata kan ilmu untuk menyatakan berkongsi pada orang yang bahawa sihir jin dan sebagainya makhluk-makhluk syaitan ini wujud sebenarnya kerana dalam surah al-baqarah pun Allah Taala berfirman di mana inilah kitab aku yang diturunkan kepada kamu bagi sesiapa yang beriman iaitu orang yang percaya kepada benda yang raib